Bali. Dua beradik terlepas daripada hukuman gantung selepas mahkamah melepas dan membebaskan mereka daripada tiga pertuduhan mengedar dan memiliki dadah 4 tahun lalu. Hakim Mahkamah Tinggi Pulau Pinang, Dato' Ahmad Syahrir Muhammad Saleh, membuat keputusan itu selepas pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap B. Kopi dan B. Sasisteren masing-masing berusia 32 dan 25 tahun. Mereka dituduh bersama mengedar 70.87 gram heroin dan monoacetamorfin serta 42.14 gram dadah sama selain memiliki 6.35 gram syabu. Kesalahan dilakukan di rumah nombor 27, Lorong Kijang 25, Taman Seri Kijang, Bukit Mertajam 1 Ogos 2014. Ahmad Syahrir dalam penghakimannya berkata, ia berikutan permohonan pihak pendakwaan mengemukakan rakaman percakapan 4 saksi yang gagal dikesan ditolak mahkamah kerana dibuat pada saat akhir. Mahkamah mengakui penemuan dadah di meja makan dalam rumah tertuduh tidak menjurus kepada kesalahan yang dilakukan mangsa. Ini kerana rumah tersebut didiami 4 orang dan semua mereka mempunyai akses untuk meletakkan dadah di tempat terbabit.